Mini Reja. Ah. Mama aja pergi juga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. فأقعد أقول له حقيقة ما جاي. قعدت تمرقه. نعاجا لي كاني. تمرقه. يلا نعاجا تكع. Sini lah. Oh. Boleh. Dia ada ilmu sakar orang muda. Orang cari. Kita sekarang ni. Oh, dah suara dia dulu. Semua minta. Kau dah suki. Sahibul Mu'in. قال المؤلف قال صاحب المعين كتب تو كتاب المعين وينبغي القطع سيجي ممتوسك بالصحة صحة الصلاة dengan kata sah saja fima pada bagi pada satu masalah pada bagi pada masalah iza salla ala janazatin. Apabila semayalah seorang di atas satu jenazah. Izla ruku'a fiha. Kerana tak ada rukuk fiha fi jenazah. Wa minha sengah daripadanya. Sengah daripadanya mana ni? Furu'ah. Minha min furu'ah iraq ibarat ni wa minha setengah daripadanya man alaihi asyratu ayyamin ramadhanah mereka yang di atasnya man asyratu ayyamin 10 hari min ramadhan daripada bulan Ramadhan 10 hari daripada bulan Ramadhan ni dia terlekat tak pasalah falam yaqdhiha maka tidak mengqadhalah ya man ha akan dia asyaratu ayyam ni hatta baqiya min sya'ban hingga tinggallah daripada sya'ban khamsatu ayyam ni 5 hari. Ha, 5 hari. Jadi Syaban ni Syaban nun lah, bukan Syaban 10 Ramadhan. Syaban nak masuk Ramadhan pula. Tinggal 5 hari je. Nak habis. Dia terlekat 10 hari. Nak tanyanya, fahal yajibu fidyatun ma la yasa'uhu al-waktu filha? Adakah wajib oleh bayar fidyah? Fidyah ma bagai. Dia puasa lah. La yasa'uhu yang tidak teluh akan dikema al-waktu oleh waktu. Yajibu fidyatun ma la yasa'uhu hasil awal waktu ni wajib fidyah ni filhal sekarang selalu ke au la yajibu ataupun tidak wajib fidyah tu mal ya sa'u filhal hatta hingga yadkhula ramadan hingga bahawa masuklah oleh bulan ramadan alai bagaimana fihi fi jawabil istibham wajhani dua wajah wa shabbahuma
mentasbih akan keduanya, kan wajah ini ni Ar-Rafi'iyu wa ghairuhu, Imam Rafi'i dan lainnya Rafi'i, wa syabbahaha bima, dia buat serupa dua wajah ni bima dengan masalah iza halafa la yashrabanna ma'a hadzal qawza ghadan, ma hadzal qawza ghadan, ma hadzal qawzi ghadan. Apabila bersumpahlah ia seorang, ia syuribanna, sesungguhnya tak si minum ia, ma hazal qawzi, aka air hak dalam kendi ni, gadah esok. Tumpah tak si minum air kendi esok. Syuribanna tu tak minum. Eh? Syuribanna. Ya syuribanna, sesungguhnya syaraban minum lah. Supah meminum air, oh, bukan tidak si minum dah, meminum dah ia akan air ini kendi pada esok. Pansabba, maka tertupahlah ia al-ma' tadi, hazil qawzi lah, qabla al-ghadi, sebelum daripada esok. Sebelum daripada esok. Jadi masalah saat ini ada dua pendapat. Jadi mentasbih kedua pendapat ni, dua wajah ni Rafi'i ni, dengan masalah apabila bersumpah seorang bahasa cuma nak minum lah dia ni akan air dalam kendi esok, tiba-tiba air tak ada. Air tak ada, anak kita kena tak ada, tak ada, nak dia kena bersumpah esok dah tak ada. Wa qala as-Subki, kata Imam Subki, wa fi hadha at-tashbih nazarun, pada ini tashbih ini, wa fi hadha at-tashbih, dan pada ini tashbih buat subai ini, kata bima masalah tadi ni dua tashbih dengan bima iza halafa li yashrabanna tadi. Kata sebegini, nazarun ada tilik. Ada tilik. Lianna sahiha fiha, fihim, fima. Lianna sahiha, kerana pendapat yang sahih. Fima, pada masalah, izan sabba binafsih. Apabila tertumpuhlah air ini, binafsihi dengan diri, dengan sendirinya, diri al-mak. Kalau dia tumpah dengan sendiri, adamun hinsi, ialah ketiadaan batas tumpah. Tak batas tumpah. Wa naziruhu, dan bandingannya bang hazat tashbih. Huna sini, IP mas'alati man alaihi asyaratu ayam tadi. Wa naziruhu, dan mula bandingannya hadza tashbih huna di sini ay fi mas'alati man alaihi ila akhirih. Idza lam yazul uzruhu illa zalikal waqta, apabila tidak hilang uzurnya uzumbe illa zalikal waqta, maka demikian itu waktu. Waktu demikian itu gitu, waktu demikian itu waktu air. Min Sya'bani, min Sya'bani khamsatu ayam tadi. Tidak hilang uzur, malaikat demikian waktu. Wala syakka annahu, dan tidak ada syak annahu bahawasanya. Jaman. La yajibu alaihi, tidak wajib alaihi alaman. Syai'un, sesuatu ay minal fidyati. Syai'un, sesuatu ay minal fidyati, daripada bayar fidyah. Hak qadha tu wajib kena qadha dia. Hak tu ke? Fidyah. Fa'in fayajibul fardul mas'alati fima iza kanat tamakkuni sabiqa. Fayajibu
wajiblah oleh buat fardu, fardu takdir. Fayajibu fardul mas'alati, wajiblah oleh buat fardu takdir masalah itu. Fima pada masalah, pada bagian. Iza kanat tamakkunu sabiqan, apabila boleh qada tamakkun ini, boleh qada ni sabiqan dahulu, mendahului. Ya, sabiqan yang mendahului. Wahina izinkan, dan ketika itu, ketika kata wahina izin dan ketika itu, فَنَزِيرُهُ أَنْ يَصُبَّهُ وَالْمَعْ. وَحِينَ إِذِنْ, dan ketika itu, ketika kata لَا يَجِبُ عَلَيْهِ شَيْءٌ لَا. وَحِينَ إِذِنْ, dan ketika itu, ketika kata لَا يَجْعَنَّهُ لَا يَجِبُ عَلَيْهِ شَيْءٌ لَا. فَنَزِيرُهُ, maka bandingannya, فَنَزِيرُهُ, maka bandingannya, banding kata مَا إِذَا كَانَ تَمَكُنْ سَابِقًا تَعْلِي, bandingannya, sebanding dia أَنْ يَسُبَّ هُوَ, أَنْ يَسُبَّ هُوَ, هُوَ itu dhamir tawqib pada dhamir mustatir يَسُبَّ, bahawa tuanglah ia, ia al-halif مَا أَلْمَاءَ أَكَعَيْهِ, مَا أَكَعَيْهِ. فَإِنَّهُ, maka bahasanya al-halif, يَحْنَسُ بَتَسُ بُه, يَحْنَسُ jadi بَتَسُ بُه. وَفِي وَقْتِ حِي إِنْسِهِ, dan sabit pada waktu batalnya nyusu poh ni, بَتَسُ بُه ni, al wajhani, ada dua wajah pendapat bunda. Qala ar-Rafi'i, kata Imam Rafi'i, alladhi awradahu Ibn Kahjin, Ibn Kahjin. Qala ar-Rafi'i, alladhi man alladhi al-hukmu alladhi, hukum ya awradahu, yang datang akhirnya alladhi Ibn Kahjin, Kajjin, Kajjin Ibn Kajjin, annahu bahawasanya al-halif la yahnasu, tidak batas upah, illa inda maji'il ghadi, malaikan di waktu kedatangan esok. Dia kata esok. Wa ala kiyasihi una, dari atas mengkiasnya. Wa ala qiyasihi, di atas mengkiyahnya ya Ibn Kajjin ni, guna di sini IP mas'alati man alaihi asyarat ayam ni, la yalzamu illa ba'da maji'i Ramadhan, tidak lazim ia mani illa malaikan ba'da maji'i Ramadhan, malaikan setelah kedatangan Ramadhan, setelah kedatangan Ramadhan. Wa minha, semua daripadanya, law aslama fima ya'umru wujuduhu indal mahalli, law aslama, jika la jua salam lah ia, okay, fima pada bagah, pada mabik lah, pada bagah mabik, ya'ummu wujuduhu, ya meratailah oleh adanya ma, meratai ada dia ni, indal mahalli, indal mahalli ay hululi ajlis salami, di sisi waktu sampai tempuh dua salah, assalami dua salah, indal mahalli ay indah hulu li ajlis salami, di waktu sampai tempuh salam.
fanqata'a, maka terputuslah ia. Ma ya'umun, bagaimana tak ada ni, ada berlaku ni. Qablan hululi, sebelum hulul. Hululi, hululi ajlis salami, sebelum sampai tempoh di wasada. Maka nak tanyanya, fahal yatanajjazu hukmul hukmul inqita'i, adakah terluluh hukum al-inqita', hukum terputus tadi. Wahwa yang itu hukmul inqita' ni, subutu khiyari, subutul khiyari fil hali, sabiq khiyar fil hal, pada hal, pada selalulah. Ada kata luluh hukum putus, iaitu subutul khiyar, sabiq khiyar fil hali, pada selalu. Au yata'akharu, atau tertakhirlah ia. Ia hukmul intiqa' ilin kita' ni. Yata'akharu ilal mahali, pada mahal. Ay, ilal mahali ay ila hululi ajlis sadar, pada sampai, sampai tempuh salah. Wajhani, mana fafihi wajhani, padanya pada yang istifhani, wala dari wajah. Asahuhuma muntumih, asah daripada kedua wajah ini. Asani ilah yang keluar, mana yata'akkalu ilal mahali, tertakhir, berlambatan lah ia kepada sampai tempuh, sampai tempuh salah. Wa min hasimah, daripadanya, law nawa fi rak'atin ula al-khuruj min as-salati fi as-saniyah, jika lam niat ada seorang pada rakaat yang pertama niat al-khuruj min as-salah, keluar pada sembahyang, niat pada rakaat yang pertama keluar pada salah, fi fi as-saniyah fi rak'ati as-saniyati, pada rakaat yang kedua. Masa rekaat kedua ni kira nak keluar semayah, pada rekaat yang pertama niat nak keluar semayah, pada rekaat yang kedua. Aw'allakal kurujah bisyai'in, ataupun menta'liklah ia seorang al-kurujah dengan keluar ni, bisyai'in dengan sesuatu, dengan sesuatu perkara. Yuhtamalu husuluhu fissalah, yang boleh diihtimal hasilnya, hasil syai' fisalah dalam semuanya. Dia taklik gitu, taklik buat semuanya. Kalau hasil sesuatu, hak boleh hasil dalam semuanya. Nak tanya, fahal tabtulu filhan, adakah sebatah ia as-salah filhan selalu? Dengan niat-niat lagi dua perkara tadi, niat kemarin pada kali nak keluar semuanya pada kali yang kedua, ataupun taklik ke sebab keluar semuanya dengan sesuatu yang boleh ihtimal terdapat pada semuanya. Au hatta tu jadas sifatu, ataupun bata ni hingga didapati akan sifat, dia sifat tadi. Wajhani, ada dua wajah. Asahuhuma, kau yang terlebih asah daripada dua wajah, dua perjalan ni, bapak ni, al-awwalu yang pertama, kira batas selalu. Wa minha sengah daripadanya, man alaihi dainun muajjalun, yahillu qabla ruju'ihi, fahallahu as-safar, man mereka alaihi, di atas imani dainun, ada satu ta muajjalun, dia diberi tempoh, dia bertempoh lah. Di atas dia ada hutang yang bertempoh. Yahillu qabla ruju'i, yahillu maknanya halal, maknanya jadi tunai lah ia dain. Jadi tunai, boleh jadi tunai lah ia dain. Qabla ruju'ihi, sebelum kembali nyonya mak ay minas safari, daripada musafir. Nak tanya, fahallahu safaru, adakah baginya, bagaimana ni as-safaru, boleh bermusafir? Iza la mutabalata fil hali awalan, au bi izni da'in. Kata dia,
Fahal lahu adakah harus baginya bagi mana as-safar musafir? Nak musafir kena bayar hutang dulu ke kawan. Hutang ni dia boleh sesat sebelum bagi musafir ni. Hak petaipu hal ni. Boleh musafir. Izlamu tabalata fil hali awwala. Kerana tidak ada tuntutan fil hali pada selalu. Awalan pada mula-mula sebab dainu ma'ajam. Illa bi'iznidda'in. Dia kata lafz separuh izlam mutabat bila hali awalan. Maknanya bermusafir pun. Illa bi'iznidda'in. Malaikat dengan izin. Da'in tuai utah. Da'in ni tuai utah. Nah, kena izin tuai utah ke mana? Li'annahu karami'ad da'in. Utah ni. Yajibu fi ghaibatihi. Waji'la i'ad da'ini. Fi ghaibatihi pada ketika wa'i'nya nyaman. Wa'i'nya ghaibatihi pada ta'adu'nya nyaman. Ay fissafari pada musafir. Pada musafir. Jawabnya. Wajhani. Dia ada dombis. Yajibu fil waibi. Dia kata, wa fi nusqatin yahillu. Yahillu maknanya. Anna yajibu. Annahu yahillu. Fi waibihi. Waibadihi. Fi nusqatin yahillu. Mana sampai tempoh. Sampai tempoh. Asahuma al-awwal. Asahuma al-awwal. Harus. Wa min hasimah daripadanya. Furu' ini. Izastakjara imra'atan asyarafat alal haydi likansil masjid jaza. Izastakjara apabila mupoh soalan. Imratan akan seorang perempuan asyrafat yang lehak nak ia imra'ah alal haidi di atas kedatangan haid. Soalan ni mupoh perempuan, puan tu wasa-wasa sebuah hidah ni tak sedak ni. Jadi mupoh tadi likansil masjidi bagi sapu masjid. Sapu masjid. Jaza, jawab izah. Jaza. Haruslah ia istijar. Imrah. Imrah. Harus. Boleh. Wa in zanna turu'ahu sekalipun. Wayah. Sengkalah kedatangannya al-hay. Boleh. Wa lil qadhi Husainun. Dan sahabat bagi qadhi Husain kata, ihtimalu, ihtimalun bil man'i man istijar. Ihtimal dengan kata tegah, tegah upah. Salih dia kata. Ihtimal nama ke? Ha. Kasinnil waji'atis. Jadi ihtimalil bilman iman istijar ni kasinnil waji'ati. Seperti gigi orang yang sakit gigi. Izah tamalah apabila hilanglah. Izah tamalah apabila hilang. Izah tumila, kita baca kita. Izah tumila zawalul alami. Apabila diihtimalkan hilangnya. Pedih makna kesakitan. Ay fi muddati ijarah. Zawalul alami. Ay fi muddati ijaratin pada masa upah. Pada masa upah. Ini ada tanda-tanda tu. Tak boleh kata lagu ni. Wal farqu ala al asahi, maka bermula perbezaan di antara dua saat ni lah. Ini kata jaza, ini kata istimal bilain ni. Baik, jadi perbezaan di atas pendapat yang asah, annal kansa fil jumlati jaizun, kerana menyapu masjid, menyapu sapu masjid ni fil jumlah pada kebanyakannya jaizun, harus boleh. Dia kata
wal aslu dan bermula asal ya. Wal aslu bermula asal adamu turu'in ketiadaan kedatangan hai wa minha hal al ibratu fil mukafatil qisasi bihalil jurhi adakah perkiraan pada kupu kisah ni kesesuaian dengan kupu kisah kan kisah-kisah ni Islam dengan kafir tak kupu ada keperkiraan pada kupu bab kisah ni bihalil jarhi dengan kelakuan luka awiz zuhuki ataupun cabut nyawa tercabutnya nyawa kira perkiraan kata kupu berkait dengan kisah ni dengan keadaan luka ke atau nyawa tercabut wa minha setengah daripadanya pada hak lagi lah asal hal al-ibaratu fil ikrari adakah perkiraan pada ikrar mengaku lil warisi bagi waris liqaunihi dengan keadaan al-waris warisan yang jadi waris yang dia makan pesaka hadal ikrar pada ketika ikrar mengaku adakah perkiraan kata pada masalah ikrar bagi waris dengan keadaan yang waris ni pada ketika ikrar awil mauti ataupun pada ketika mati mauti mati waris lah ketika mati waris pak kira ikrar dia kira lagu mana wajah ni dua wajah as-sahuhuma as-sani yang kedua ya. Hak yang kedua mana al-mauti ya, kas wasiyah seperti wasiyah lah wasiyah pun pak mati lah pak kira dia ni bakal mati-mati siap hal tu baru kira wa minha sungguh daripadanya hal al-ibratu bis-sulusi alladhi yatasarrafu fihi al-maridu bihali al-wasiyyati awil mauti adakah perkiraan bis-sulusi dengan satu per tiga satu per tiga daripada harta alladhi yatasarrafu fihi yang boleh tasarruhlah fihi filladhi al-maridu oleh seorang yang sakit adakah perkiraan bisulis illahi tasarrafu fihi ni bihalil wasiyah bihalil ta'luq pada al-ibrah al-ibrahnya bihalil wasiyah dengan keadaan wasiyah ketika wasiyah dengan keadaan ketika wasiyah awil mauti atau ketika mati wajhani ada dua wajah as-sahuhuma as-sani kau matilah satu tiga ni wa muqabiluhu wa maqam muqabilnya muqabil as-sani qasahu mengkiaslah ia muqabil hu akannya akan mazukira min hadhil mas'alah hu akannya akan mazukira min al-mas'alati kiyahnya alama di atas masalah nazara at-tasadduqa bimalihi bernazarlah seorang akan buat sedekah bimarihi ma kiyah ni alamat di atas masalah lau nazara jikalau bernazala ia seorang at-tasadduqa akan buat bersedekah bimarihi dengan harta nyonya seorang fal ibaratu ay fal ini jawab bagi lau ni tak ada jawab jawabnya fal ibaratu bihalin nazri dengan ketika nazar hal dengan keadaan nazar ketika nazar lah fal ibaratu maknanya law nazar tasadduqa bimalihi fal ibaratu bihalin nazri ketika nazar wa minha sungguh daripadanya al-halil ibaratu fi salatil maqdiyati bihalil adai awil qada'i wajhani adakah perkiraan fi salatil maqdiyah pada semaya yang dikadakan bihalil adai dengan keadaan adai tunai awil qada' ataupun dengan keadaan qada' ya tunai ataupun ya qada'
wajahani, ada dua wajah. Ya'tiyani datang kedua wajah ni fi bahsihi, pada perbahasannya. Fi bahsihi wa fi nusqatin fi mabhasihima. Wa fi nusqatin fi mabhasihima, pada tempat bahas keduanya wajahani. ومنها هل العبرة في تعجيل الزكاة بحال الحول أو التعجيل؟ Ada kefikiran pada ta'jil zakat, mensegerakan bayar zakat. Bihalil hauli, dengan ketika cukup tahu. Awit ta'jili, atau pada ketika bersegera. Kilah juga ni. Wa minha singa daripada halil ibrati fil kaffaratil murattabati bihalil wujubi awil adak. Ada kepikiran fil kaffaratil murtabati, pada kafarah yang di, yang teratur. Bayar ni, bayar ni, gini, gini tu. Bihalil wujub, pada ketika wajib, wujubil kafarah, juga wajib kafarah. Awil ada, atau ataupun ketika menunaikan. Ada'i, ada'il kafarah. Ada'il kafarah. Qawlan yani, asahuhuma asani, ketika tunai. Hajin turut tak ada ni, hak ni tak ada ni, hak ni. Wa minha setengah daripadanya halil ibaratu fi talaki sunnah awil bid'ah, ada kepikiran pada talak sunnah dan awil bid'ah, talak bid'ah ini. Bihalil wuku', pada jika wuku', wuku'i talak awil ta'liki, ay ta'liki talak, pada ketika jatuh talak ataupun ta'lik talak. Wa minha singah daripadanya tarbiyatu jar'il kalbi, jarwil kalbi lima yubahu tarbiyatul kabirilah. Tarbiyah mana ajar, jar'il kalbi anu anjing, lima yubahu bagi-bagi. Yubahu tarbiyatul kabir, kerana bagi-bagi yubahu tarbiyatul kabir, diharuskan ajar anjing besar lahu baginya, bagi kalbi. Ajar anak anjing lima yubahu, bagi-bagi bagi perkara yubahu tarbiyatul kabir, bagi-bagi yang diharuskan ajarkan hak besar lahu baginya, bagi anjing. Jadi ajar hak kecil pun sebab ajar hak besar kan. Wa minha setengah daripadanya al-jariyatul mabi'ah, bermula hamba yang dijual. Hal yajuzu wat'uha, adakah harus watinya, wati al-jariyah ni, ba'dat tarafu'i? Hal yajuzu wat'uha, adakah harus watinya ni al-jariyatul mabi'ah? Harus wati ni ba'dat tarafu'i, selepas terangkat. Selepas terangkat, selepas akad, akad adua. Tarafu'i, akad adua. Ila majlisil hukmi, pada majlis hukum, makna kepada mahkamah. Majlis hukum ini mahkamah. Adakah harus wati ini setelah diangkat aduan kepada mahkamah? Qablat tahalufi, sebelum daripada tahaluf, sebelum daripada bersumpah. Sebelum daripada tahaluf, bersumpah. Wajhani asahuma, na'am, makna yajuzu wadhuha ba'da tarawih ila majlisin qabla at-tahaluf. Wa ba'da at-tahaluf, dan selepas tahaluf, wajhani, ada dua wajah, murattabani, yang diaturkan, yang tersusun dan diaturkan,
wa aula, dan yang terlebih aula, dan boleh terlebih aula daripada wajah ni bil mad'i dengan tegah. Man tegah, tegah, tegah. Man'i, mad'i, wat'iha ala. Tegah wat'i. Tegah wat'i. Wa min hasingah daripada law hadatha fil mawsubi naqsun yasri ila tarafi. Law hadatha, jika datanglah fil mawsubi, pada benda yang dirapah, kedatangan naqsun, satu kekurangan, satu kecacatan. Yasri, ia berjakit naqsun ila tarafi, bawa kepada rusak, binasa. Lagu mana? Bi'an'i wazalika musawwarun. Wazalika musawwarun. Demikian itu, musawwarun, dia buat lupa, dia buat lupa kan? Bi'an ja'ala, dengan bahawa menjadilah ia al-ghasib, orang merapah. Al-hintatah, akatama, hintah. Harisatan akan bubuh haris. Bubuh. Fahal huwa, adakah ia, ia al-maghsub tadi, katalis, seperti benda yang rusak, aula ataupun tidak. Aula ataupun tidak. Bal yarudduhu ma'irsil naqsi, bahkan mengembalilah ia, ia mengembalilah ia al-ghasib, hu akannya akan al-mawsub, bahkan dia kena taklik, mengembali kelik, ma'irsil naqsi, serta imbuhan kecacatan. Imbuhan, kena bayar imbuhan kekurangan tadi. Kenapa yang imbuhan kekurangan tadi? Tanya eh, qawlani, ada dua pendapat. Asahuhuma al-awwalu, mana? Kata ni bukan awla, bal yarudu ni berkaitan dengan awla lah. Al-awwalu ialah yang pertama, maknanya al-maqsub kata alif lah. Seperti benda khawasak ni. Tambihun, sikit lagi dah. Tambihun, ini satu penjagaan. Faham Pak? Juzima bi'atibadil hali fil masai, dijazamkan, diputuskan dengan iktibar hal, iktibar selalu, fi masai lah berapa masalah. Bilhal, kira selalu, perkiraannya bilhal. Al-ibaratu bilhal atau bilma'ah, bilhal. Min hamil masail, iza wuhiba litifli man yu'taku alaihi wa huwa mu'sirun, apabila dihebohkan bagi kat satu orang kanak-kanak, dihebohkan bagi sang kanak, man akan mereka yu'taku, yang dimerdekakan akan dia, akan man. Iza wahibah litabli, man akan mereka yu'taku, yang dia merdeka akan dia, akan man. Wahibah ni litabli, iza wahibah litabli, apabila dihebohkan bagi seorang kanak-kanak, man yu'taku, mereka akan mereka yang dimerdeka kaman, alaihi ala tifli, alaihi ala tifli, wahuwa wahal iya, iya at-tiflu ni mu'sirun, miskin, susah, miskin lah anak-anak ni. Iza wahibanya wajaba alal waliyu, waliyu tifli lah, wajib di atas wali kanak-kanak, qabuluhu, menerima akannya, menerima akan dia, akan mah, terima lah. Diannahu, kerana bahasanya al-hal wa sya'na, la yalzamuhu, tidak malazin akannya akan tifli,
nafaqatuhu menafkah akannya akan man tadi fil hali pada selalu. Bukan dia susah kan, wali lah kena saga hamba bagi dia tu, dia beri hamba. Fakana qabulu hadhihi al-hibati, fakana qabulu hadhihi al-hibati, maka adalah menerima ini hebah ni, terima ini hebah ni oleh wali takdilah, tahsila khairin, menghasilkan kebajikan, menghasilkan kebajikan. Wahua khair ni, khair kebajikan ni, al-idku, kemerdekaan, bila dararin, tanpa darurah lah, tanpa mudarat, tanpa kemudarat. Mudah-mudah. ولا ينظر الى ما لعله يتوقع من حصول اليسار للصبي. Tidak ditilik ila ma, kepada barang la'allahu, harap-harapnya nyaman ni barang ni, yatawaqqa'u, berlaku la iyo, tawakkal, yatawakkal. Kalau you tawakkal, dia berlaku. Makna yatawakkal, yatawakkal, berlakulah ia. Gabriel ma la'allahu yatawakkal, bayar pada ma, min husuli yasari lissabi, daripada dapat kayu lissabi, bagi kanak-kanak. Maknanya harap-harap, ya. Eh, mana tahu tak takut itu ya, sedok lah itu mah lalu lah. Wa iksari hazan qarib, atau pada yasan, daripada hasil papa di hazan qarib, bagi ini yang hampir. Boleh jadi susah juga, di annahu, kerana bahawasanya ma la'allahu ghairu mutahakikin, ketiadaan yakin. Tanya yakin mana Allah ni, ketiadaan diyakinkan, annahu mana, liannahu, kerana mana Allah ni ghairu mutahakkikin, ketiadaan diyakinkan, tiada diyakinkan, annahu akan wahawasanya mana Allah ayilum yang datang, ayilum yang datang, ayilum yang datang. Mutahakkakin ni, mutahakkakin. Wajuzima bi'atibaril ma'ali fi masailah, dijazamkan, diputuskan dengan apa? I'tibaran ha'akiratah, ha'akiratah fi masailah, pada berapa masalah, berapa masalah ni kira al-ma'al, perkiraannya al-ma'al, minha sengah masail, bai'ul jahsis sawiri, jual hema kapur yang kecil, jaizun harus, bermula jual hema kapur yang kecil ni lagi ni, jaizun harus. Wa illan yantafi' bihi halan, halan ay halan bai'i, sekalipun tidak terdapat manfaat bihi dengannya, dengan jahsyat sari halan, pada ketika halan, halal main pada ketika jual, sebab litawakkin, kerana berharap-harap annaf'i, ada manfaat bihi dengannya, dengan jahsyat sari ma'alan, lagi akan datang. Wa min hasilah, daripada masail, jawazut tayammumi liman ma'ahu ma'un yahtaju ila syurbihi fil ma'al, harus tayammum bagi mereka ma'ahu sertanya man ma'un, ada air, air ni yahtaju, yang berhajat la ia, ya man ila syurbihi, pada minumnya, minuman fil ma'al, pada lagi akan datang. La fil hal, mana la yahtaju fil hal, tidak berhajat pada hal.
Boleh juga. Wa min hasin al-masail al-mustaqatu ala ma la yusmiru fis sanati. Al-mustaqah akak jiruh pokok tamah. Mustaqah akak jiruh pokok tamah. Akak jiruh lah. Alam bermula akak jiruh. Alamah di atas bagai, di atas pokok tamah. La yusmiru yang tidak berbuah. Fisanati pada satu tahun. Pada satu tahun tak buah. Akak itu. Boleh. Wa yusmiru ba'daha. Dan berbuahlah ia-ia. Ma tak ni. Pertama. Ba'daha ba'dasana. Ba'daha ba'dasana. Al-musaqatu mubtada. Jaizun ialah yang harus. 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 Boleh. Fi khilafi ijaratil jahsi. Bersalahan masalah beri sewa. Jahsi sarin. Hema kecil. Hema kapu kecil. Dia tak sama. Lianna maudu' al-ijarah. Kerana maudu' bagi ijarah. Sewaan ni. Ta'jilul manfaatis. Mesegerakan ambil manfaat. Tu je sewa. Ni tak tahu bila. Boleh. Walah. Dan tidak. Walah. Kazalikal musaqah. Dan tidak seperti demikian itu. Al-ijarah. Walah kazalika kal-ijarah. Tidak seperti demikian itu. Al-ijarah. Al-musaqah tu. Akad jiruh. Akad jiruh tak lain. Is kerana. Ta'akhuru simat. Lambatkan berbuah. Muhtamalun fiha. Diihtimalkan. Fiha fil musaqah. Fiha fil musaqah. Kazalah seperti ini. Ini. Kaza dan seperti ini, kaza, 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 ka, hazal farki. Seperti ini, perbezaan tadi. Farraqar rafi'iyu, telah memtafrik, telah buat beza oleh Ibn Rafi'i. Kaza makna, farraqar rafi'i, farraqar rafi'i, buat beza oleh Rafi'i, kaza, kazal parti seperti ini faraklah. Ini perbezaan. Qala Ibn Subki, kata Ibn Subki. Wabihi dengannya hazal parti. Wabihi dengannya dengan hazal parti. Ini beza ni. Yazharu laka. Nyatalah bagi engkau. Kata Ibn Subki. Annal manfa'atal mashtarata. Kerana oleh bahawa manfa'at yang disyaratkan fil bai'i pada bai'i, pada jualan ni, ghairul mustarati fil ijarah, lain daripada manfa'at yang disyaratkan fil ijarah pada sewa'ah. Ha, kata dia. Tak serupa. Iztilka, kerana demikian itu. Mana? Al-manfi'at asyarakat mashtaratah bil bai'i ghairul mustarati bil ijarah ni. Iztilka, kerana demikian itu. Mana? Kata al-manfa'at al-mustarah. Takjilah. Ilah-kirilah. A'ammum, terlebih umum. Min qawliha, daripada keadaannya. Min qawliha, daripada keadaannya. Keadaan. Tilka, takjilah. Halan selalu au ma'alan atau lagi akan datang. Iztilka, kerana diminta itu, kata al-manfaatul mustarati fil ba'i ini,
ammu terlebih umum min qawliha daripada keadaannya tilka tadi halan selalu au ma'ala kaifatan la kazalikal ijarah dan tidak seperti demikian itu al ijarah la tidak kazalika seperti demikian itu al-ijaratu oleh sewaan. Kazalika tidak seperti demikian itu mesakah lah. Al-ijarah mana? Mana? Kalau kita pusing. Walal ijarah kazalika. Ha, tidaklah ijarah seperti demikian itu mesakah. Fa inna ni takdir ai fa innal manfa'ata fiha kerana manfa'at fiha fil ijarah mushtaratut ta'jil mensyaratkan akan ta'jil surah fa innal manfa'ata fiha kerana manfa'at fiha fil ijarah mustaratut ta'jil mensyaratkan disyaratkan at-ta'jil segera saya nak segera masyakah ma'an akan datang tanbihum yal tahiku bihadihi al-qa'idah qa'idatun tanzilul liktisabi manzilatil malil hadir wallah subhanahu wa ta'ala.